Alhamdulillah, alhamdulillah musaffi fil ayyam wasyuhur wa mujri al-a'wali wad duhur nahmaduhu subhanahu wa ta'ala kama yuhibbu wa yarda wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir wa ashhadu anna sayyidina wa nabiyyina Muhammadan abdullahi wa rasuluh وسفيه من خلقه وحبيبه اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. Para tetamu Allah yang berkati, ayolah kita tingkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan menghidupkan syariat Islam dalam segala aspek kehidupan kita. Mudah-mudahan dengan meningkatkan takwa dalam diri kita mendapat kejayaan di dunia dan kesejahteraan di akhirat kelak. Mimbar ingin mengajak sidang jemaah sekalian menghayati khutbah yang bertajuk Hakikat di Sebalik Hari Lahir. Sebelum khutbah diteruskan, khatib menyuruh sidang jemaah sekalian untuk memastikan beberapa perkara berikut. Yang pertamanya memastikan perhatian diberi kepada khutbah yang disampaikan. Hentikanlah semua urusan dunia, khususnya segala bentuk jual beli dan perbuatan. Yang kedua, matikan telefon bimbit masing-masing. Jangan mereka bermesej melalui internet dan sebagainya. Bukankah kita sedang menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala? Semoga khutbah hari ini dapat memberi manfaat kepada semua dan dikurniakan kebaikan di dunia dan di akhirat. Sidang jemaah dirahmati Allah, menyambut hari lahir merupakan satu perkara yang biasa disambut oleh sebahagian masyarakat Islam di negara ini. Mereka menganggapnya sebagai satu perkara yang amat penting untuk diraihkan. Malah ada di kalangan suami yang merasa bersalah kerana terlupa meraihkan ulang tahun kelahiran si isteri. Tetapi apakah sebenarnya yang hendak diraihkan pada ulang tahun kelahiran tersebut? Apakah maksud yang perlu difahami di sebalik hari lahir? Mimbar ingin mengajak sidang jemaah sekalian berfikir tentang hakikat di sebalik hari lahir ini. Ingatlah, tibanya ulang tahun kelahiran adalah petanda umur kita semakin bertambah. Ia juga bermakna kita semakin menghampiri detik kematian kita. Bak kata pepatah, rumah kata pergi, kubur kata lari. Itulah hakikat sebenarnya ulang tahun kelahiran. Sekiranya kita telah memanfaatkan umur kita dengan melakukan amalan ketaatan kepada Allah, maka wajarlah kita merasa gembira dan bersyukur. Sebaliknya, jika kita menghabiskan masa dengan melakukan dosa, maka bersegeralah kita insaf dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usaha kita meneruskan lagi perbuatan maksiat,
Ayolah kita tinggalkan amalan sambutan hari lahir seperti ini. Mudah-mudahan kita dapat menggantikannya dengan sambutan hari lahir yang menepati syariat Islam. Saudara-saudara yang dikasihi Allah sekalian, marilah kita berfikir sejenak tentang perjalanan hidup kita. Adakah amalan ketaatan yang lebih banyak kita lakukan, atau kita mengulang-ulang perbuatan dosa? Adakah kita lebih banyak lalai dari mengingati Allah, atau kita memanfaatkan dengan mengejar firman Allah Subhanahu wa taala? Saudara, bahawa kita akan dipersoalkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala pada hari akhirat nanti tentang bagaimana kita memanfaatkan usia kita. Ingatlah wahai saudara-saudaraku, bahawa orang-orang yang melakukan perbuatan dosa adalah orang-orang yang memandang dengan azab Allah Subhanahu wa taala. Mereka mengisi usia mereka dengan melakukan kemungkaran dan melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Mereka terlupa bahawa mereka akan mati dan akan mendapat dengan azab yang amat pedih. Mereka adalah orang-orang yang paling menyesal di akhirat kelak. Penyesalan mereka ini Allah gambarkan dalam surah As-Sajdah ayat 12. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Yang bermaksud, dan sekiranya engkau melihat ketika orang-orang yang berdosa itu menundukkan kepalanya di hadapan Tuhan mereka, lalu berkata, wahai Tuhan kami telah melihat dan mendengar dengan sejelas-jelasnya, maka kembalikanlah kami ke dunia supaya kami mengerjakan amal-amal yang baik. Sesungguhnya kami telah yakin setiap orang akan menyadari berharganya suatu nikmat itu hanya selepas nikmat itu hilang. Orang yang sehat akan menghargai nikmat kesehatannya apabila dia jatuh sakit. Orang yang muda akan menghargai nikmat usia mudanya apabila dia berusia tua. Orang yang berkelapangan akan menghargai nikmat masa lapangnya apabila dia sibuk dengan berbagai urusan. Rasulullah SAW telah berpesan kepada kita dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Kata Rasulullah, la tazalu qadama 'abdin yawm al-qiyamah hatta yus'ala 'an umurihi fima afnah wa 'an 'ilmihi fima fa'al wa 'an malihi min ayna iktasaba wa fima anfaqa wa 'an rizqihi fima ablah. Yang bermaksud, kata Rasulullah, tidak berganjak kaki anak-anak di hari kiamat nanti sehinggalah dia disoal tentang usianya pada apa yang telah dikerjakannya, tentang ilmunya apa yang telah dilakukannya, tentang hartanya dari mana datangnya dan ke mana telah dibelanjakannya, dan tentang tubuh badannya pada perkara apakah dia gunakan. Para hadirin Allah yang berkati Allah, inilah rasanya kita mesti sedar dan manfaatkan segala peluang keemasan yang ada. Lakukan kebaikan sebanyak yang mungkin. Ingatlah, peluang untuk hidup di dunia ini hanya sekali, dan usahalah diperjudikan nasib kita di akhirat. Maka sementara kita masih bertenaga ini, gunakan tenaga itu untuk menunaikan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sementara kita memiliki harta kekayaan, lakukanlah dengan bersedekah fi sabilillah. Yakinlah, jika kita menghabiskan usia ini dengan perkara-perkara yang baik, maka kebaikanlah yang pasti kita nikmati sebagai balasan. Sebaliknya jika dihabiskan usia kita dengan keburukan, maka keburukanlah yang akan kita terima.
Sidang dimaklumi bagi Allah, mimbar ingin mencadangkan beberapa cara untuk kita menghargai manusia yang telah dipinjam oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Yang pertama, panjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Panjatkan kesyukuran yang tidak terhingga kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana menyiapkan nikmat usia kepada kita. Ucapkan puji-pujian kepada Allah. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Mudah-mudahan dengan menggahirkan kesyukuran kita akan dikurniakan nikmat yang lebih besar seperti istiqamah dalam melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang keduanya, bermuhasabah tentang amalan seharian kita. Hidup manusia di atas dunia ini hanyalah sementara dan singkat pula. Tempohnya bagaikan umpama waktu di antara azan dan iqamah. Oleh itu, bermuhasabahlah tentang amalan-amalan kita seharian. Adakah amalan kebaikan yang lebih banyak atau amalan keburukan yang lebih banyak? Sayyidina Umar radhiyallahu anhu pernah berkata, hisablah diri kamu sebelum kamu dihisab di hadapan Allah Taala. Cuba bayangkan bagaimana dengan nasib kita nanti jika hidup kita dipenuhi keburukan, dosa dan maksiat berbanding kebaikan. Apakah alasannya jika fitnah mengumpat dan memutuskan satu hari menjadi amalan kita? Agak-agak kesukaan kita atau neraka? Yakinlah, hanya dengan bermuhasabah secara istiqamah kita akan sentiasa berpeluang memperbaiki kesilapan diri kita. Yang ketiganya, berlumba-lumbalah dalam melakukan kebaikan. Selain dari meningkatkan amalan kebaikan, kita secara pribadi adalah ahli keluarga dan sahabat-sahabat handai dalam melakukan. Berlumba-lumba dalam melakukan kebaikan adalah satu perkara yang amat dituntut dalam Islam. Mudah-mudahan masyarakat di sekeliling kita akan tergolong dalam golongan yang menghargai nikmat manusia yang dipinjamkan Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Sidang malam bagi Allah, simpulan yang boleh kita ambil dari khutbah pada hari ini adalah yang pertama, ulang tahun kelahiran merupakan petanda bahawa umur kita semakin bertambah. Oleh itu, cara menyambutnya mestilah sedari dengan syarat-syarat yang ditetapkan oleh syarak. Yang kedua, umur kita yang masih berbaki ini merupakan nikmat yang dikurniakan Allah kepada kita. Sewajarnya kita habiskannya dengan melakukan ketaatan di dalam Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang ketiga, manusia yang gagal memanfaatkan usianya dan melakukan perbuatan-perbuatan dosa, mereka akan menyesal dengan penyesalan yang tidak terhingga di akhirat kelak. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal 'azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya